Tiga, pembunuhan berlaku kerana game. Kes pertama adalah kes 2017 Wichita Swatting. Kalau korang tak tahu, Swatting ni adalah satu panggilan palsu. So pada 28 Disember 2017 di Wichita, Kansas, seorang lelaki berusia 28 tahun yang bernama Thomas Andrew Finch telah ditembak mati oleh polis kerana panggilan palsu di kediaman rumahnya sendiri. Panggilan palsu tersebut oleh seorang yang bernama Tyler Rye Berries yang mengatakan bahawa Thomas Finch ni menembak bapanya dan juga menangkap mak dan adiknya sebagai tebusan motif aduan palsu ini dilakukan kerana miscommunication yang berlaku di dalam satu game yang bernama Call of Duty World War 2 dan miscommunication ni adalah di antara dua orang satu pihak yang berumur 18 tahun dan juga satu lagi adalah Tyler Ray Barris tu sendiri. Apabila dia orang tengah main dalam game ni, mencaci sama sendiri. So, Tyler Ray Barris ni dia pun mengatakan yang dia nak swatting rumah pihak yang kita tak kenal ni. So, pihak tu dia bagilah fake address kepada Tyler Ray Barris. Polis SWAT team terus datang ke rumah tu dan apabila Thomas Finch keluar daripada rumahnya untuk mengangkat tangan, polis mengatakan yang dia menggerakkan tangan dia ke arah pinggangnya yang membuatkan polis menembak Thomas Finch dan dia telah mati pada kejadian tersebut. Disebabkan ini, Tyler dia telah ditangkap kerana memberi panggilan palsu yang menyebabkan kematian orang. So, Tyler dijatuhi hukuman 20 tahun di dalam penjara. Kes kedua adalah di antara dua orang iaitu Q Cheng Wei dan juga Zhu Xiaoyan. Q yang berusia 41 tahun telah mendapati bahawa rakannya Zhu telah menjual item yang berada di dalam game Legend of Mir 3 iaitu item Dragon Saber. Item ni adalah item pedang lah. Zhu dan Q ni dia dapat item tu sebab dia orang menang satu competition. Barang ni milik dia orang berdua lah. Tetapi Q tidak tahu yang Zhu ni dia menjual barang tu tanpa pengetahuan dia. So apabila ini berlaku, Q pun dia decide untuk melaporkan kepada polis. Tapi bila polis mendengar dia punya laporan tu, obviously polis tak boleh nak buat apa-apa sebab tiada undang-undang di atas barang maya di China. Saya rasa in terms of benda tu kat seluruh dunia pun tak ada lagi law yang macam tu kan. So dengan ini Q demand untuk duit yang dia guna untuk menjual barang tersebut tetapi Zhu tak nak bagi. So apabila ni berlaku, Q pun dia mengambil pisau dan terus menikam rakannya sendiri. Di dalam trial tersebut, Q dia mengatakan yang bahawa dia tak ada niat pun nak membunuh dia. Dia hanya nak mencederakan rakan dia saja. Tetapi report autopsi mengatakan dia menikam rakannya berkali-kali. Itu kalau kita tengok itu bukan nak mencederakan. Itu memang niat nak membunuh tu. Dan disebabkan insiden ini, mahkamah telah decide untuk menjatuhkan hukuman gantung sampai mati kepada Q atas kesalahan yang dia buat. So daripada kes ini, perlu ke barang-barang item-item yang dalam game ni perlu ke diletakkan undang-undang supaya benda ini tak berlaku lagi? Apa pendapat korang tentang ni? Dan kes terakhir adalah David Katz. Tembakan yang berlaku di dalam tournament Madden NFL 19 di Jacksonville, Florida Pada 26 Ogos 2018 di dalam kompleks Jacksonville Landing terdapat satu tournament Madden NFL 19 Madden NFL ni dia game rugby lah senang cerita dan pada waktu ini David Katz ni dia adalah seorang yang kalah lah dalam tournament tu so waktu dia kalah ni orang dapat sedar yang dia ni dia lain macam dia punya behaviour dia tak nak salam dengan dia punya opponent dia terus keluar kompleks tu tanpa cakap apa-apa so apabila dia keluar dan datang balik masuk ke arena tersebut dia membawa dua pistol dia beli sebulan sebelum tournament tersebut. So apabila di dalam arena ni orang tengah melepak apa semua, dia menembak pemain-pemain yang ada di kawasan tersebut dan dia dilaporkan telah membunuh dua orang pemain iaitu Elijah Clayton dan juga Taylor Robertson dan selain itu dia juga ada mencerakan sembilan lagi orang yang lain sebelum dia membunuh diri dia di kejadian tersebut. Apabila disiasat, mereka mendapati yang bahawa David Katz ni dia memang ada history penyakit mental. Dia pada waktu umur dia remaja dia asyik keluar masuk hospital psychiatric dan dia ada juga history ubat anti dan juga anti lah. So itulah dia tiga kejadian yang major yang berlaku disebabkan game. So apabila saya melihat kes-kes ni tersebut. Insiden-insiden ini berlaku kerana mentaliti pemain itu sendiri. Kerana mereka ni terlalu obses dengan game tersebut. Saya pun pernah juga nak marah dekat game, tetapi tak adalah sampai saya nak membunuh orang. Dan Malaysia pun sekarang ni dikejutkan dengan satu kes yang berlaku disebabkan Roblox. Adakah ia salah game tu sendiri ataupun salah orang tu yang bermain game tu sampai dia obses?